wabarakatuh. Terima kasih kepada Datuk Speaker, terima kasih kepada Menteri. Tadi dibangkitkan oleh Setiawangsa berkenaan dengan pengemis yang daripada luar negara. Persoalan saya ialah hari ini munculnya, saya rasa semua di kalangan kita ni sudah pun menemui bagaimana kanak-kanak yang diperalatkan sebagai satu daripada kononnya dia menjual bahan dari ataupun barang daripada pusat tahfiz amal yang saya dipahamkan sejak daripada tahun 2007 telah pun mendapat surat daripada Jabatan Agama Islam Kedah yang mengatakan operasi mahat tahfiz itu tidak mendapat kebenaran. Sekarang ini kita lihat kanak-kanak itu masih lagi muncul di tempat-tempat di stesen minyak, restoran. Yang paling menarik sekali ialah dia tahu bila hari orang keluar gaji. Itu yang paling ramai. Maka dengan sebab itu, apakah tindakan yang boleh dibuat? Sepatutnya saya rasa sudah kes ini sudah lama. Yang perlu ditangkapnya ialah apa, orang yang menganjur kita rasa dapat tahu. Mungkin orang yang di belakang mereka ini yang peralatkan kanak-kanak, terutama kanak-kanak yang masih lagi bersekolah, sedangkan mereka itu ialah orang yang digadaikan masa depan mereka. Terima kasih, Menteri. Ya, sila. Terima kasih Yang Berhormat daripada Bukit Gantang. Memang ini adalah satu lagi masalah yang selalu menjadi bahan perbincangan kami di kementerian. Kerana dia melibatkan pertamanya kanak-kanak dan keduanya institusi agama, tahfiz. Dan ketiganya dia melibatkan kerajaan negeri. Kerana semua institusi yang berkaitan dengan agama ini adalah di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Permasalahan kami ialah bila ada laporan dan kita ketahui tentang adanya kanak-kanak daripada tahfizkah, daripada mana-mana saja, yang kononnya daripada tahfizkah atau pada mana-mana saja, yang sedang melakukan pengemisan ini di mana-mana saja, maka pegawai-pegawai kita akan datang untuk menyelamatkan mereka. Itu adalah tanggungjawab utama kami di kementerian. Anak-anak ada merupakan kumpulan sasar. Kita akan selamatkan mereka. Pertama, sebelum kita akan menyelidik, membuat kajian apakah sebenarnya puncanya, siapa yang terlibat dan sebagainya, kita akan pula libatkan nanti agensi-agensi kerajaan yang lain seperti Polis Diraja Malaysia dan juga daripada kerajaan negeri, daripada pejabat agama dan sebagainya. Malangnya apabila kita mengetahui kanak-kanak ini ada ibu bapa mereka, apabila ibu bapa mereka ini dipanggil untuk kita kembalikan anak-anak mereka kepada ibu bapa dan supaya kita nasihati mereka untuk membuat laporan terhadap institusi seperti tahfiz dan sebagainya ini, kita dapati bahawa ibu bapa ini memberikan konsen mereka kepada anak-anak ini untuk terlibat dalam apa yang mereka kata bukan pengemisan tetapi belajar untuk berdikari, untuk berniaga. Jadi ini permasalahan kita. Setiap kali kita buat ini, beginilah juga ceritanya. Akhirnya kita tak dapat buat apa-apa, kita serahkan kepada kerajaan negeri untuk melakukannya. Walau macam mana pun, saya pernah cakap dalam dewan ini bahawa kita nak bagi tahu kepada ibu bapa di luar sana, jika mereka meneruskan perbuatan yang sedemikian, kemungkinan mereka boleh diambil tindakan di bawah undang-undang akta kanak-kanak kita. InsyaAllah. Terima kasih. Ya, saya jemput Dato' Ngeh Koham.